Electrónicos. Sampai. Kill house, kill house. Ada orang ke? No, esa, ya lo pasó. Ping, ping, ping. Ping. Engaging the enemies. Oh. Mantap. The airdrop is coming. Ada step lagi. Orang ni, orang. Orang ni, orang minta cover. Ada kawan dia datang. Cover aku, aku tengah heal. Licin best yang aku kerja kan. Ada camper. Ada rumah, ada dua orang. Tinggi ping, nak pergi mana? Ada lagi, ada lagi. Hujannya. Airdrop has been delivered. EMP drone. Tadi habis dah ya. Ada orang. The revive flight will arrive in 1 minute. Enemy changing mag. Cover me.
Rol, rol, lo queda, rol. Manta, rol. Cuba, rol, mari, mari, mari. Mari, mari, tunggu sini. Aduh. Berapa rol? 4. Mantap. Jalan je, jalan je. Aku cover. Aku belakang kau. Tembak chopper. Ada satu squad tu. Ada trap, ada trap, ada trap. EMP drone is ready. Reloading. Dia datang, dia datang. Reloading, cover me. Enemy eliminated. Using first aid kit now. Ship terminal is almost ready. Using adrenaline shot now. Carida. Quiero. Dos van a la humana. Rumah mana? Jom. Sedang. Dah mati seorang. Ada lagi ke? Zona laju, zona laju. Tapi depan tu. Use an adrenaline shot now. Tunggu ya, aku sampai. Dia, dia datang, dia datang. Enemy down. The airdrop is coming. Oh, tiga orang saya jumpa. Ya sini ya, banyak barang ni kat sini. Ha, mari sini, mari sini. Oh, doh. Ambil, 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 ambil. Ni atas lori ni, tergantung ni. Atas lori ni tergantung. Ada base level 3 tu ya, yang ambil belum? Dah ambil ya, base level 3 kat lori. Tadi seorang. Seorang sana. Mantap.